Hai, saya Fadil Fazil. Hari ini kita akan lihat pada 5 kesalahan bahasa yang sering dilakukan oleh masyarakat kita. Jom kita lihat. Pertama sekali, kita akan lihat di kalangan atau dalam kalangan. Kesalahan ini sering dilakukan di televisyen atau media cetak seperti surat khabar. Jadi, untuk mengenal pasti yang betul, kita harus pertama sekali lihat apa itu di dan apa itu dalam. Di adalah kata sendi nama, iaitu preposition yang merujuk kepada tempat dan arah. Contohnya, di kedai, di sekolah, di tempat kerja. Dan di boleh dialihbahasakan kepada at the shop, at school, at the workplace. Manakala dalam adalah kata sendi nama, iaitu preposition yang merujuk kepada sebahagian sesuatu. Contohnya, kita tidak harus bersenda dalam hal ini. We should not be joking in this matter. Jadi, dalam bahasa Inggeris adalah in, within ataupun amongst. Jadi, adakah kalangan, tempat atau arah atau sebahagian sesuatu? Kalangan bermaksud golongan, lingkungan dan kelompok, ataupun a circle or a group of people with shared similarities. Kita akan lihat kepada dua contoh ayat. Unity was forged at Singaporeans throughout the CB period, or unity was forged amongst Singaporeans throughout the CB period. Membandingkan dua ayat ini, yang betul adalah amongst. Jadi, kita akan lihat dalam contoh Melayu, iaitu perpaduan terjalin di kalangan rakyat Singapura atau perpaduan terjalin dalam kalangan rakyat Singapura. Dapat lihat kan bezanya itu? Tak masuk akal untuk kita mengatakan di kalangan, kerana rakyat Singapura bukan tempat atau arah, ia adalah sebahagian sesuatu. Oleh itu, yang betul adalah dalam kalangan. Yang kedua, dari atau daripada. Dari adalah kata sendi nama, iaitu preposition yang merujuk kepada arah, tempat dan masa. Sebagai contoh, dari sini, dari sana, dari situ, dari dapur, dari pasar, dari Bandung, dari subuh sehingga zuhur, dari pagi sampai petang, dari pukul 10 pagi sehingga 1 petang. Manakala daripada merujuk kepada punca dan perbandingan, cause and comparison. Sebagai contoh, kertas diperbuat daripada kulit pokok. Ayah lebih pandai memasak daripada ibu. Di sini, ayah dan ibu menjadi perbandingan. Itu, kita tidak boleh menukar ganti dari dan daripada kerana kegunaan mereka berbeza sekali. Yang ketiga, kami atau kita. Dari cinta, apalah kami jika bukan luar biasa. Kami dan kita sering ditukar ganti dan sering dilihat sebagai makna yang sama, tapi bukan. Kami adalah kata ganti orang pertama di mana pendengar tidak termasuk dalam perbualan, manakala kita adalah apabila pencerita memasukkan pendengar dalam perbualannya. Dalam erti kata lain, kami adalah eksklusif, kita adalah inklusif. Yang keempat, pada atau kepada. Demi cintamu kepadaku, padaku. Pada adalah kata sendi nama keterangan, tempat dan masa. Contohnya, letakkan bungkusan pada tombol pintu dan rancangan manja ditayangkan pada hari Isnin. Manakala kepada adalah kata sendi nama
sasaran yang merujuk kepada orang atau haiwan dan perubahan. Contohnya, hantarkan surat ini kepada mak awak. Suhu badannya meningkat kepada 38 darjah Celsius. Yang kelima, boleh atau dapat. Kesalahan ini sering dilakukan setiap hari kerana sukar untuk membezakan dan sukar untuk memahami apa yang beza tentang boleh dan dapat. Boleh hanya digunakan jika kita merujuk kepada keizinan dan kebenaran, manakala dapat hanya digunakan untuk keupayaan dan kemampuan. Ayat contoh pertama, wabak yang berbahaya boleh membawa maut. Ini salah. Yang benar adalah wabak yang berbahaya dapat membawa maut. Ayat yang kedua, walaupun lambat, dia tetap dapat masuk ke dalam auditorium. Ini pun bukan. Sebenarnya ia adalah walaupun lambat, dia tetap boleh masuk ke dalam auditorium. Kesimpulannya, kita telah lihat 5 kesalahan bahasa yang sering dilakukan oleh masyarakat kita dan media-media di kalangan, dalam kalangan, daripada, kami, kita, pada, kepada, dan boleh dan dapat. Saya berharap video ini bermanfaat dan jangan berhenti menggunakan bahasa Melayu kerana hilang bahasa lenyap bangsa. Terima kasih.